Manifesto BN Negeri Sembilan pula akan dilancarkan 21 April ini di Seremban. Pengerusi BN Negeri Sembilan, Datuk Seri Muhammad Hassan berkata, pada majlis sama turut akan dilancarkan portal Kerajaan Negeri Sembilan yang memaparkan setiap kejayaan serta akur janji yang telah dilaksana. Kita punya manifesto adalah berfokus kepada untuk kita memperkasakan rancangan-rancangan yang sedia ada. Apa yang kita punya falsafah kita memakmurkan negeri dan mensejahterakan rakyat itu merupakan kita punya itu asas kita. Pihaknya juga berhasrat untuk menambah nilai dan melipat gandakan usaha bagi menjayakan dasar sedia ada di negeri ini termasuk bidang pentadbiran serta luar bandar. Datuk Seri Muhammad yang ditemui berpendapat bahawa manifesto peringkat kebangsaan yang telah diumumkan Datuk Seri Najib Tun Razak juga sangat praktikal. Bagaimanapun di peringkat negeri, pihaknya memberi tumpuan kepada isu tempatan yang boleh diberi perhatian dan dekat di hati penduduk.